cerveza. يوجد واحد ايوه ¿Qué es eso? Y cuid bien, voy a jugar. ¿Qué es eso? Ha, ha, ha.
kontra ini mai. Eh, pau. Lah kok pet mana nak dalam apa? Bese. Bese na. Bese apa jon? Ha? Ki behiba. Ha. Ki. Akak orang angkat kan? Be apa? Ya. Dua apa? Jebah ke, jebah ke. Ya, tak. Sana kita. Be na. Es nuat teak ni. Sama aja gue tunggu terakhir. Dube gesek. Gesek wih. Ini gak sampai tampak nih bang. Wow, lepas nih bang. Ujung nih. Ujung. Ini bel.